دي بس فلوني عند الطالب ولا كاس الطالب طالب بس تاتو بده غان فين ده لينتي دين بعد الدنيا دي Tak ada bis. Kenan cakap dah kau kita. Baik pula dah cakap. Baik tu cakap. Baik tu cakap. Gobor pacar itu. Cakap tak kena cakap. Sulai. Hei lai. Ibu sila. Saya layak tadi yang saya minta tadi bapa saya nanti.